Tiga ahli kumpulan geng CD Dragon yang terbabit dengan kegiatan curi kenderaan ditahan. Penahanan kesemua suspek termasuk dua wanita dalam serbuan di Padang Serai Kedah turut membawa penemuan tiga kenderaan yang dilaporkan hilang di Pulau Pinang. Ketua Polis Daerah Kulim, Superintenden Azhar Hashim mengesahkan mengenai kes berkenaan memaklumkan dua suspek masing-masing mempunyai 9 dan 13 rekod jenayah, manakala seorang lagi tidak mempunyai sebarang rekod jenayah. Kesemua suspek ditahan untuk siasatan lanjut mengikut Seksyen 379A Kanun Keseksaan.